masalah kita tak ada space. Ha. So space ni basically untuk store glove-glove yang dah research tu, so study punya chef life semua. Aha. And then workstation juga. So ada staff yang workstation tu kongsi ada dua orang. So celah-celah tu. Oh, kongsi celah-celah. Macam biasa satu workstation satu staff kan. Ha. Sebelah yang tengah tu ada seorang lagi. Asyik. Wah, okey, okey. Kalau safety lalu tu bahaya lah sebab dia kena macam blok laluan kan. Kalau emergency ni susah lah. Ha, ha. Safety pernah tegur ke? Office tak masuk. Ha? Office tak masuk. So, solution. Okay lah, kita dah fikir. First, sebab ada kilang baru sebelah tu, F40 untuk warehouse, semua boleh kalau mungkin satu floor atau setengah floor kasih adjust je, so okay. So, kalau boleh macam ni, so yang storage yang sekarang ni boleh convert jadi workspace lah. Aha. So, kita nak tu satu idea. Satu floor, satu storage ni, satu masalah ni, dua masalah ni boleh selesai dengan satu. Propose spesifik itu daripada F40. Oh, okay.